Hai guys, assalamualaikum. Okay, hari ni mana share pada korang semua seafood favorite Mar, iaitu telur sotong. Telur sotong ni susah nak jumpa tau. So, hari ni Mar dapat tahu yang mana ada jual juga dekat KL ni. So, nanti Mar tag. Okay, memang kena masak dulu. Dia macam telur ikan juga, tapi dia lebih orang kata pejal. Okay, so, okay. Mar dah siap masak tau. Mar dah siap masak. Kita masak apa? Ta-da! This one paprik telur sotong. Sebab Mar tak pernah masak telur sotong tau. So, hari ni Mar cuba masak paprik telur sotong. Nak tahu sedap ke tak? Kan nak try? Okay, dah ada nasi dan paprik. Bismillah. Sekejap. So, kita try kuah dia sekejap. Siapa masak ni? Kat tangan. Gila. So guys, this one is telur sotong. Nampak tak dia panjang? Bila kita masak, kita boleh potong juga. Ataupun kita biarkan macam ni je. Sekejap, kita akan try. Nak try macam ni je. Ataupun kita rasa je. Macam dah ramai. Sekejap. Nampak tak dia punya isi? Pejal kan? Tak makan lagi dengan nasi. Aku dah rasa sedap gila. Dia punya telur sotong fresh. Ni Mak beli, Mak dapat semalam. So bila kita makan ni, still rasa fresh lagi tau. Kita ambil kuah sikit. Kita makan dengan nasi eh. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sayang nak makan yang telur sotong panjang-panjang. Sedap. Tadi first make Mar dah try telur sotong ni. Dia tak pernah rasa juga. Tak pernah try telur sotong. Macam you guys juga. Tapi dia kata best. Mimi, best tak? Telur sotong. Asal macam mana? Macam before this Mar makan Maggi telur sotong tau. Dia rasa telur sotong tu lagi kuat lah. Maksudnya rasa sotong tu lagi kuat. Tapi kalau kita buat macam ni, dia kurang rasa sotong tau. So you guys nak tahu rasa dia macam ni, kena belilah. Sedap. Masak kemai yang sedap ke telur sotong yang sedap? Nampak tak? Dia punya telur sotong. Isi dia pejal kan? Sedap. So, korang kena try juga, okay? Sedap, sedap and sedap. This one, telur sotong. Telur sotong ni, dia tak dia tak rasa macam kenyal-kenyal macam sotong tu. Macam telur lah. Telur. Oh my god. Oh, jatuh. Sekejap eh. Tak boleh nak angkat. This one telur sotong. Sedap. Yep.
dia punya pecah telur sotong. Macam housemate sendiri cakap, dia rasa dia tak rasa sotong sangat bila kita masak macam ni. Tapi kita kena masak macam something yang berkuah, macam tomyam ataupun maggi tomyam ke, kita letak telur sotong ni, dia akan rasa lagi sotong tu. Sedap sangat. So kalau you guys nak beli juga, boleh pergi ke Miazara Seafood. Nanti Mak akan tag. Dia dekat KL, so senang sikit lah kalau yang berada dekat KL tu nak cari. Memang susah nak jumpa telur sotong. So dah ada orang jual, you guys should try, okay? Bye.